Oh. Kail, kail. Ada laut kan? Ada. Bukit Gundul. Ini baru perjalanan awal. Perjalanan masih jauh. Boleh tahan. Come on. Mereka nampaknya agak berselisih paham. Cinta tengok. Tingante. Pensum kamad nuni. Aduh. Perjalanan yang quite challenging. Hampir mau give up, but the baju saya never give up. Kau teruskan dekat lagi. Penatnya luar biasa. Tapi di atas sana kita akan melihat pemandangan yang terindah. Kata mereka. Cantik kok di sini. Hei, taman rumput. Taman rumput. Pijang ku anak. Yang kayu. Kami hampir menuju puncak. Itu dia. Go. Mereka menunggu kita itu.
Didi di gunung macam dia. Oke. Waduh, terkenang ya. Sabana Bromo. Kail. Manat kayo. Kumpi mandi apa? Hah? Mandi laut. Mandi laut belum? Oke, jumpa di puncak kejayaan. Oke. Teruskan. Berdiri. Sekanaknya itu tuna. Mari kita berdiri. Tengok kasut kau nang. Oho, bukit. Isilah tu tuna silob. Siapa? Tidur. Cukuplah Didi. Pingsan mati tuh. Oke, kamu sini. Oke, Rah turun Rah sendiri. Akhirnya. Nih tadi saya gunung sur, tapi bukan letak Oke, akhirnya sudah sampai di bawah. Kita sampai berkumpul. Ucapan. Kami lagi. Kami pun dari atas di bawah ramai bunga-bunga. Semangat. Ucapan sikit, ucapan untuk yang tidak dapat datang. Bikin gitu ya. Selamat petang untuk yang tidak dapat datang. Sekitar mebel ada jatuh tadi. Kalau sampai sana di buka pemandangan sangat cantik. Kasihan berapa kali mebel nanti curi. Juwita, bos. Dia nomor 1 sampai di kumpulan kami. Tidak. Ra, menari. Menang dia. Oke.